Suma madda rijlaihi, kemudian dia pun memanjangkan kakinya. Mana mau dulu? Ya. Wastaqbala dari menghadap kiblat, fantaqala ila ridwanillahi ta'ala, dan pun berpindahlah ke hadrat Allah SWT qabla al-asfar, sebelum terbit warna kuning itu tadi. Namanya semua fi wasana a'la manzilah min najmi sama la yufli illa hasid aw zindik wala yasumu bisu ila man kana fi qalbi raibun aw hadun an sawal tariq. Jadi waktu ini adalah waktu yang terbaik, waktu yang nanti. Dan dia kata Fakhruddin bin Asakir, dia akan dikubumikan di Qasbah Tabran. Jadi Iran kan Tabran kan, itu nggak terbelah dengan Tabran itu. Itu terbelah di mana dikuburkan. Jadi Qa alif ba Qa alif nun. Oh terang. Allah yang khusus bila karamah, Allah Ta'ala telah mengkhususkan dengan berbagai karamah. Fi ukhrahu kama qasad al-funun al-'ali fi dunya bimanihi wa khudrihi wa lam yaqam. Dan dia tidak meninggalkan anak-anak illal banat, mereka beberapa orang anak perempuan. Mana dia tak ada anak laki. Dia dengan pun dalam keadaan miskin. Dia bekerja macam orang, bekerja untuk nafkah ahlinya dan anak-anaknya. Kifayati fi wa nafqati ahli wa awladi. Itulah mana dia tak kaya, miskin. Boleh di Tabran dekat Qasbah Tus, itu dia lah. Sana kepada Umar dan Umar bin Ahmad Al-Fusi mau sebarang daun. Itu ada Imam Ghazali. Tengok dia nak laki subuh 14. Yang ada terakhir, di bangkit, dia duduk, dia sembahyang. Lepas mana tengok pandang. Maknanya dia tahu nak laki kan. Maka pandang dia panggil, dia duduk tangan. Lalu dia pun luruskan kaki dia. Lalu kaki itu dia kata sam'an wa ta'ala. Aku dengar, aku patuh, dan aku taat kepada Allah. Adalah dia berdoa oh boleh ya tak pakai ya kalau okay. Al-Ghazali disebabkan tempat nama Ghazala Qaryah min Quratus, dia kampung daripada kampung Tusi. Dia juga berkata ni sabur tak sabur. Kada sallallahu alaihi wa sallam mengusikan rohnya warahmatullahi fil jannah dar thawab daratu. Kemudian Allah Ta'ala telah mengangkat jannah juga dan masuk dalam surga dengan derajat tinggi. Jumlah nu'ayah khabari al-azam insya'Allah disebut di dalamnya. Jadi dah sebut kan supaya bila orang baca kitab ni akan disebut beberapa kali, kita langsung faham. Itulah hadzal kitab ini al-mukhtasar yang diringkaskan. Wa huwa akhir kitabin sannafahu, inilah kitab yang akhir sekali ditulis oleh Imam Ghazali. Dan walam yastabdihi minhu illa khawas, dan dia tidak mengumlakan, merencanakan kata ini mereka kepada kawan-kawan dia yang khusus. Termasuklah Abdul Malik bin Abdul Bakari. Abdul Malik ini memang ada orang. Jadi apa yang diimlakkan Imam Ghazali kepada Abdul Malik, itu semula daripada Alhamdulillah Malikul Hakim Al-Jawad Al-Karim. Inilah yang ditulis oleh Abdul Malik. Ini tak begitu apa. Ke surat
surat pun 10, 16. Tulisan apa ni? Yang di itu sama. Roman. Ayat ada punya tulisan pun dia di khat sulus nama dia. Ini khat pun khat besar. Ini khat sulus. Alhamdulillahil malikil hakim al-jawadil karim al-jawadil karim al-azizur rahim alladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim wa qadara samawati wal arda bi qudratihi wa dabbara al-umura bi hikmatihi wa ma khalaqal jinna wal insa illa liya'budun wat-tariqu ilayhi wadi'un lil qasirin wa dalilu alaihi la'i'un lil nadirin walakin Allah yudhillu man yasha' wa yahdi man yasha' wa huwa a'lamu bil muhtadin. Salatu wassalamu ala sayyidil karim wa ala alihi al-abrar al-tayyibin al-tahirin wassalim wa akrim ila yaumil. Inilah dia punya mukadimah kitab Minhajul Aqid. Okey. Yang mukadimah tadi itu kita kitab mukadimah itu daripada mula alhamdulillah. Sini mula tulis alhamdulillah. Segala puji lillah. Alhamdulillah bukan asana. Istilahan kaidun yubna ala ta'bim min di in'ami qawlan aw fi'lan aw aqwalan mamlukun lillahi ta'ala. Jadi pada istilah kaidun mana alhamdulillah itu perbuatan yubna ala ta'zim dibina atas menghadirkan al-mun'im yang memberi nikmat di in'ami bagi nikmatnya. Qaulan sama ada dalam bentuk perkataan atau fi'lan atau dalam bentuk perbuatan atau i'tiqadan atau dalam bentuk i'tiqad. Mamlukun lillahi yang dimiliki oleh Allah Ta'ala. Jadi pada fardun minhu digari ta'ala wa intaqam. Jadi perkataan Allah ni tidak ada mufrad dan tidak ada jamak. Allah. Mana perkataan Allah itu tidak boleh dimufradkan dan tidak boleh dijamakkan. Perkataan lain itu boleh dimufradkan, boleh dijamakkan kan? Ini tak ada. Itulah mufrad, itulah jamak. Kenapa? Pasal Allah adalah satu. Kan? Nama dia pun satu lah. Banyak tu kan? Itu maksud. Jadi dimulakan dengan alhamdulillah sebab kullu amrin bi walillahi taufiq bismillahirrahmanirrahim. Tak. Juga dengan ada hadis dengan alhamdulillah. Tiap-tiap perkataan yang tidak dimulai dengan alhamdulillah maka dia adalah tidak ada barakah. Begitu ayat lain tidak ada kalau apa saja kita buat yang tidak dimulakan dengan bismillah terputus daripada barakah. Jadi nak mula bercakap eloklah bismillahirrahmanirrahim atau alhamdulillah atau alhamdulillah ya. Lepas itu apa hukum menyebut alhamdulillah? Sini dapat hukum. Alhamdulillah ta'karihi akamun arba'ah. Hukum menyebut alhamdulillah ni ada 4. Kan? Yang pertama wajib kita menyebut alhamdulillah alhamdulillah fil umri maratan. Selama hidup kita pertama perempuan sekali. Ini pada mazhab Imam Malik. Dia sama lah macam mengajarkan ini kal haji wa kalimat syahadah seperti perkataan itu syahadat. Dalam hidup kita mesti setiap ada sekali lagi. Wassalatu ala nabi dan salawat cukup sekali. Wa fil khutbatil Jumaah inda syahadan wajib menyebut alhamdulillah dalam khutbah Jumaat mengikut pendapat Imam Syafi'i. Di luar Jumaat itu dalam khutbah sebelum dia sebut alhamdulillahilladzi bla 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 bla. Jadi alhamdulillah itu wajib disebut sebab satu daripada rukun khutbah ialah menyebut alhamdulillah. Jadi yang pertama
yang pertama ni wajib disambut semua hidup sekali. Itu kepada mazhab Maliki. Okey. Dalam ni tak ada tak baca lagi. Baca mesti ada. Kemudian pada mazhab ini dalam khutbah Jumaat hukumnya wajib. Dan sunat menyebut alhamdulillah fi khutbah nikah. Dalam khutbah nikah. Dan sunat disebut alhamdulillah fi ibtida'i doa pada ketika nak memulakan doa. Dan sunat disebut alhamdulillah ba'da al-akli wa syurbi selepas makan dan minum. Dan makruh menyebut alhamdulillah pada tempat-tempat yang kotor. Di air. Bila habis kita buang air itu dah tak ada lagi alhamdulillah. Makruh. Okey. Alhamdulillah dalam bilik air. Pasal kita kena semalin sejam nak keluar kan. Lepas sejam tu keluar dia dongkol. Alhamdulillah. Makruh. Keluar tak kan? Tapi sejam ni keluar. Alhamdulillah. Al-Malik gajuh. Gajuh bagi segala gajuh. Malikul muluk. Orang dunia ni banyak gajuh kan? Gajuh perempuan ada gajuh lelaki. Tapi gajuh itu saja. Al-Hakim maknanya bijaksana. Dia bertak satu sesuai tempat. Wakilah Dzul-Hikmah. Dan sebenarnya Al-Hakim ni mumpung. Kamal al-ilmi wa ihsanul amal. Seperti kesempurnaan ilmu dan amal yang baik. Okey. Hakim jamak dia hukama. Hakim jamak dia hukama. Kalau hikmah jamak dia hikam. Seperti hikam kan? Jamak itu kita ada perkataan hikam. Jadi pada hikmah jadi hikam. Kalau hakim seorang, ramai hukama. Alim seorang, orang banyak ulama. Kabirun kubara. Jamak tafsir hakim. Okey. Al-Jawad pemurah. Jadi Allah Ta'ala ni memang maha pemurah. Dengan nikmatnya dalam dunia. Dia tak beri kau orang tu kau kafir ke, Islam ke, dia tak beri. Dia terus memberi. Okey? Pemurah. Jawad. Jawad tu waw ada sabdu. Al-Jawad. Apa nama Jawad? Tak sampai ada maksud. Kamu dah baca wahab kan? Kalau itu wahab, kalau wahab dia ada sabdu dia. Wahab, Jawad. Itu semua nama Allah Ta'ala tu. Al-Karim, yang maha pemurah. Dia marah pula kalau kita tak minta. Dia minta, dia bagi Al-Karim. Okay. Al-Aziz, yang maha gagah. Ar-Rahim, pengasih penyayang. Jadi Allazi, Tuhan tadi, khalaqal insana fi ahsani taqwim, yang telah menjadikan manusia itu sebaik-baik kejadian, jasmani dan rohani yang terbaik. Wa fatara samawati wal ardh, dan menjadikan tujuh langit dan bumi. Bi qudratihi, dengan kudrahnya. Wa dabbarul umur, dan mentadbir semua pekerjaan di dunia ini, fitarain, di dua negeri, dunia dan akhirat, bihikmati, dengan kebijaksanaan. Wa ma khalaqal jinna wal insa illa liya'budun, dia tidak menjadikan jin dan manusia melainkan supaya jin dan manusia memperhambakan diri atau ta'abbud, beribadah kepada Allah. Dan ibadah ini sama. Ini agak ni buat kita tengok kitab anda apa. Jadi dalam kitab anda tu kita terjemahan kita sampai kepada wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kemudian fattariqu ilaihi wa bi'an.
wadihun. At-tariq dan jalan untuk sampai kepadanya, yaitu kepada Allah, wadihun adalah amat jelas. Telah pun jelas. Ini kata telah pun jelas, bukan telah pun jelas, adalah jelas. Ayat kan dia at-tariqu ila Allah atau ilaihi itu mana ila Allah, jalan untuk menuju Allah Taala itu wadihun adalah jelas. Di sini kata telah pun jelas bagi siapa yang mempunyai sebarang maksud. Lil qasirin orang yang berhajat untuk sampai kepada Allah. Kita sekarang ni semua beragam untuk sampai kepada Allah. Jadi jalan untuk sampai kepada Allah itu memang terang terbentang. Kita tahu dah. Apa jalan dia? Jalan sufi. Dengan berzikir, tarikat. Itulah jalan untuk sampai kepada Allah. Kita ada buah dia pun. Kalau dia sekat usulul fiqh ya, dia tak sampai. Wa dalilu alaihi la itu. Dan dalil atas wujudnya Allah Taala adalah pun cukup terang lin nazirin bagi orang yang mempunyai pemikiran. Dia belajar, dia fikir, dia tahu Allah Taala itu ada ke tak ada. Memang Allah Taala itu ada. Terang bagi siapa yang berfikir. Mengenal lin nazirin. Walakin Allah, tetapi walaupun jelas terang, tapi Allah Taala walakin Allah, tetapi Allah Taala yudhillu man yasha, yang menyesatkan sesiapa yang ditakdirkan sesat, yang siapa yang dikehendaki sesat. Jadi dalam dunia ini daripada Nabi Adam sampai ke zaman esok, ada orang yang sesat dan ada orang yang tidak sesat. Yang sesat sebenarnya Allah Ta'ala yang menyesatkan. Hakikatnya lah. Walaupun zahir ini pasal itu, pasal ini, itu zahirnya memang. Tapi pada hakikatnya Allah yang mau menyesatkan. Kenapa Allah Ta'ala ikan suami dulu di dalam Allah? Ya. Pasal Allah Ta'ala nakkan dia. Tenang ya. Apakah kita ni dilahirkan di kalangan orang lain? Dari Islam dulu. Allah Ta'ala nakkan kita dulu dalam Islam. Jadi kita akan memilih hidup Islam. Tak ada gantung. Takdir kat Tuhan kita dilahir amat kita soleh, ayah kita amat kita Hafsah, ayah kita soleh. Kita memilih Islam kan? Islam bakal. Mesti boleh banyak. Kalau kita dilahirkan di kalangan orang Hindu kan? Kalau dilahirkan di kalangan orang Buddha, Kristian, kan? Inilah ketentuan Allah. Amat bersyukur. Itu hari ini. Esok, lusa belum tahu lagi. Adakah kita kekal sebagai Muslim macam ni? Kemungkinan satu besok beralih jadi Hindu, Buddha, Pertuan Harun, Syiah, Wahabi, kan? Itu tidak terjadi. Bukan negara kita sekarang ni. Ada orang ikut Tuan Harun, ada orang ikut ayat bin, ada ikut Syiah, ada ikut Wahabi. Kenapa orang ikut? Inilah kita tak boleh marahkan. Itulah ketentuan ilahi. Kita juga menyukur tu. Kerana kita tidak pilih, kita ikut Tuhan Harun. Itulah kan? Kalau kita syukur ikut Tuhan Harun. Dah belajar, tak tahu pun Tuhan Harun, Abidin. Dia nak ikut Tuhan Harun. Kita pun tidak ada arah. Pada dipilih dokter Yudhillu man yasha. Yudhillu itu maknanya fi'il mudhari' adalla. Kalau dhalla maknanya dia sesat. Kalau adalla dia telah menyesatkan. Adalla fi'il madhi. Mudhari' dia yudhillu. Idlal. Al-mudhillu. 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 Dan dia juga lah yang berhidayah wa yahdi man yasha. Dia juga dia membidayah kepada orang yang dia kehendaki. Dia lah yang menghalalkan kita ke arah kebaikan kepada siapa yang dikehendakinya. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, dan dia yang lebih mengetahui siapa orang yang patut diberi hidayah. Dia tahu. Kita tak tahu. Ustaz, jadi kita tak boleh nak kata orang Ya. sesat ni orang
Oh itu mukmin kan. Aku tidak boleh pasal kesentuhan daripada itu dua selalu saya cerita lepas kita ni kena profesional. Maknanya walaupun disalah kita jangan marah. Kalau kita marah maknanya kita tak redha dengan pilih Allah Ta'ala itu dibuatnya. Semua yang salah tetap salah, yang salah tetap salah. Tapi kita jangan marah. Lain tu. Kalau kita ni bila kita marah, benda tu memang salah. Kita kena perlu salah. Marah jangan. Ya, betul lah kena perlu. Oh, betul. Ada tanggungjawab tak membawa itu? Ada. Dah tahu kita dah selamatkan, kita betulkan hal itu. Semampu yang kita boleh. Kita buat kerja itu. Itu bukan tak hasilnya. Allah Ta'ala semua kita buat kerja. Berhasil kita berhasil itu. Kalau Ta'ala memang nak tulis di kerja jahat, ya, tapi kalau tak nak jadi kerja baik, hasil daripada musabab kita bekerja tadi kan, dia berubah jadi baik. Ada pahala kita tu. Tuhan nak bagi pahala kat kita. Tu ya. Tapi bila kita waktu kita dakwah dia tak jadi juga kan. Itu memang kita pahala tetap. Masa kerja dah kita buat. Tapi soal terjadi atau tidak itu tak itu. Yahdi menyesat, wajil menyesat. Itu tak boleh kata Nabi Nuh gagal dalam misi dia. Sebab 1000 tahun Nabi Allah Ta'ala masa untuk berdakwah. Yang masuk Islam orang berkelamin. Anak dia tak masuk Islam, bini dia tak masuk Islam. Kalau dah bini tak ikut masuk Islam, berarti gagal dalam dia kan. Bini kau yang kau peluk siang malam pun tak nak ikut kau. Oi, gagal, tak boleh sekali. Sebab tugas Nabi Nuh ialah berdakwah, menyampaikan Islam pertama. Dari dia ikut Islam atau tidak itu bukan urusan. Sama macam Nabi Muhammad. Pagi petang siang dia ngajak pas dan dia buat Lahab masuk Islam dah pakcik. Dah tak makan. Tapi tak, Allah tetap dengan dia. Kan seperti tetap dia kan, Allah Ta'ala tetap dengan itu. Ustaz kan? Patut Nabi Muhammad doa bukan main makbul kan? Tapi pasal Tuhan dah tak dia, bayu dulu. Macam Abu Jahal, kuelah Nabi, apa ni dakwahnya? Tak. Tapi Nabi tak pernah marah. Tak boleh, orang dia tak masuk, tak boleh. Esok anak itu tak suka. Tahu? Iyo je. Nama anak Abu Jahal namanya Ikrimah bin Abu Jahal. Mula-mula dia panglima perang Quraisy. Bila Nabi membuka kota Makkah tu, Raja Nasrullah, barulah Ikrimah masuk Islam. Islam dia berjanji, ya Rasulullah, aku akan berjuang mati-matian dalam Islam macam mana aku berjuang mati-matian untuk menghancurkan Islam. Dan aku mohon supaya aku dapat mati syahid. Hadis yang diriwayatkan Ikrimah banyak. Kaki ni moyang kan, tapi tak baik. Akhirnya dia mati syahid dalam Ikrimah bin Abu Jahal, anak Abu Jahal. Adik-adik, Abu Jahal itu bapa bagi segala orang yang jahil. Mana segala orang yang jahil ni, yang paling jahil sekali adalah Abu Jahal. Bapa segala jahil ialah nama dia cantik, Omar. Anak dia kan Nabi kita bagi Allah selamatkan Islam ni dengan salah satu daripada dua Umar. Apa dia Umar Al-Khattab. Saya dia kata tak berlaku. Makna zaman tu Abu Jahal ni dengan Umar Al-Khattab ni memang jago lah. Cakap dia pakai dia apa. Kalau kejadiannya dia telah kena Umar Al-Khattab. Dua-dua tu sama je. Taiko tu lagi pukul lah. Boleh ke buat dengan marah. Kalau ikut Nabi tak ada. Kita ikut Nabi. Ada tak Nabi berdakwah dengan marah-marah? Tak. Dia berdakwah dengan perkataan yang lemah lembut, dengan pemikiran yang luas, dengan lisanul hal, gerak geri badan dia.
Mana pergerakan badan dia macam dia tak potong orang tua Yahudi. Nabi nak pergi masjid Madinah. Ada orang tua pergi jalan, orang tua boleh jalan kan? Tiga selendang. Nabi itulah jalan tiga selendang. Tak dipotong Yahudi itu dah. Bukan dia menghormatkan agama Yahudi, tapi dia menghormatkan manusia tu. Jalan barang. Orang Yahudi saja memperlakukan jalannya, bagi Nabi dia tak, Nabi tak potong. Hormat. Jadi Yahudi telah fikir kepada Pak Tulah umat hebat. Aku ni dah yang bangsa Tuhan Yahudi. Aku itu dihormati, tak dipotong itu, dia boleh potong. Kan? Langsung dia ngadap ke belakang, tangan pun digulung. Asyhadu alla wa asyhadu anna Muhammad. Itu ya. Jadi Nabi dah kajak dia susah. Tak ada kan? Dan dengan Islam dengan keberanian pun duduk, tapi bukan marah, berani. Macam Umar Al-Khattab kan? Bila dia datang rumah Al-Qam di Al-Qam, kepala kedip-kedip kamera, tengah dia pulang. Umar ni kalau dia duduk, dia nak pergi cari orang yang dimarah tu, kepala kamera, dan di tangan. Dia tak akan balik, dia akan orang pulang. Itu dia punya pas. Tapi masa dia pergi rumah Al-Qam, dia kata dia pilih kepala, tangan pulang. Jadi Nabi suruh orang maafkan, dia suruh duduk belakang rumah. Jadi Nabi suruh duduk. Dia kata, wahai Umar, bukan marah ada cabaran. Wahai Umar, kalau kau niat kau baik, silalah masuk ke rumah. Kalau niat kau tak baik, tunggu luar. Ya, dan setelah ni kan. Berarti dia menyahut cabaran. Kalau kau niat kau tak baik, tunggu luar. Kalau kita bercemat dalam rumah orang, tak elok. Aman. Baik. Jadi Umar tak dibudui je kat Nabi lah. Tak ada lah kata niat, tak ada. Dia keluar masuk dalam rumah Al-Qam tadi. Sarung pedang, ulu tangan dia. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Orang belakang rumah tu meletak lutut mati. Adina Umar. Orang nyau tak belakang. Dia lah rumah tu mana tu. Di sini kan. Ya, sudah cukup lama. Tengok bersalam kan. Dan bercakap Umar Islam. Ya. Dakwah dia kenapa tu? Ketegasan, keberanian dia. Bukan marah kan? Dia kan marah je kan? Kalau jantan, handphone jantan. Itu dia pasal. Jangan banyak kosong jantan. Ini pun jantan. Itu adalah satu faktor. Tapi dakwah dengan ketegasan. Tegas. Dia memberikan senario yang tak sedikit pasal sebab ni memang debat. Dia fikirkan senario misalnya dalam keluarga, saudara mara kan, yang tidak profesional daripada Islam kan. Jadi apa betul kita. Kalau kita ada, kita boleh ada kuasa untuk marah dia betul kan. Tapi ialah itu saya tadi Tak boleh marah. Sebab itu ketentuan. Kita tadi ketentuan. Pasal kita nak membetulkan, kita betul atas kadar kemampuan. Kalau kita tak boleh marah dia kata nak. Kita tak boleh lemah dia. Kalau kita katakan kau ni salah, abang tak salah. Tak payah kan? Jadi bahasa nak keluar tu kena tengok. Jangan, kalau boleh jangan kita momokkan dia. Kita layan dia tak elok. Sama kau belajar ni. Kita psikologi. Jangan bawa terus kepada soalan pokok. Dia nak betulkan kau ni, kau dah tak betul. Abang kata saya tak betul. Abang pun 25. Juga ada pula ilmu dia kan sikit. Lama kita berusaha. Ya. Pada gini sebenarnya maklumat tentang akidah ni dah puas. Jelas. Pembacaan pun dah puas. Itulah masih. Orang yang betul selalu. Kita seperti kita ni kan, kita betul. Tapi bila sebut akidah balik, kalau tak ada keadaan dekat, kita kadang-kadang tahu. Tapi dalam pelaksanaan kita kadang-kadang gagal. Semua orang tak
di dakwah ni, tapi dalam Quran masa mudahnya ud'u ila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Itu Quran ya. Serulah manusia dalam Islam ni bil hikmah, dengan kebijaksanaan umum, wal mau'izatil hasanah, dan nasihat yang baik. Jadi macam mana bentuk nasihat yang baik? Atas kita. Hikmah macam mana? Kalau yang kita kena berfikir jauh, andai. Macam Nabi ni kan, satu berdakwah dia jangan potong Yahudi. Kalau Nabi potong Yahudi tadi, mana? Muhammad sama kita tak suruh Muhammad begitu. Nampak kan? Dia orang pun Yahudi. Kita nak Muhammad atau kita. Kan dah mengingat. Baik, soal Islam. Dia ud'u ila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Itulah kaedah berdakwah. Menyanyi, berlagu, berlawak-lawak, itu bukan dalam Quran. Bukan ada pencetus umat kan? Itu merosakkan lagi Islam tu. Ya. Ya. Pakar motivasi. Ha? Sudah siap pun langsung. Kazim. Okey. Salah dia jadi itu. Jadi anu, juri. Ah, Dalam komen. itulah. Itu tanda kiamat. Ha? Bila hal-hal Islam diserahkan kepada orang yang bukan ahli, fantazir saat tunggulah kiamat. Sekarang ni hal agama, dakwah-dakwah agama ni kan banyak dia ambil dia orang bukan ahli. Apabila kamu sapu kan ahli kamu, kan? Ridwan T bukan ahli kamu, Hasan Ali bukan ahli kamu. Dia semua dalam money maker. Yang ulama betul, itulah. Pun ulama betul pun dah kurang. Bukan tak ada kan? Tanda air jahat. Ya, tak ada kiamat tu. Manalah tanda dia banyak lah. Aku sudah baca dekat Bapak Ria kan? Wah. Jadi kita nampak ni Tuhan menyesatkan orang yang sesat, dikehendaki Tuhan hidayah kepada orang yang dikehendaki. Jadi daripada mana benda ni di azali dah siap. Betul tak? Nah, di azali dah siap. Kau ni. Kita inilah. Ha? Masuk tak? Semua orang. Saya. Wassalamu ala sayyidil mursalin. Selawat atas pemburu segala yang diutuskan oleh Rasul-Rasul. Semua Rasul ni pemburu dia Nabi Muhammad lah, sayyidil mursalin. Wala alihi al-awrad, dan atas keluarga yang baik-baik, at-tayyibin baik juga, at-tahirin pun baik juga. Wassalim wa'azim, sejahterakanlah dan besarkanlah Nabi dan pemburu dia ila yaumil hingga hari agama. Ya, wahai saudara-saudara, semoga Allah Ta'ala membahagiakan kita dengan keredaannya. Hendaklah dimaklumi bahawa ibadah itu adalah buah dari Allah. Buah daripada dan kaedah dari umur, hasil usaha dari hamba Allah yang kuat. Ini merupakan barang sangat berharga dari para awliya. Jalan yang ditempuh oleh mereka itu yang takwa, bahagian mereka yang diberikan, tujuan dari orang-orang yang beriman tinggi, syiar dari golongan kekauman, pekerjaan dari orang-orang yang berani, pilihan dari mereka yang berwaspada, dan ini juga merupakan jalan menuju surga. Di sini tak ada tidak dengan Arab ni kan? Di sini di sini ada di sini. I'lamu ikhwani as'alakumullahu wa iyaya
Rafi anna al-ibadah samatul ilmi wa fa'idatul umri wa hasilul abidil aqiya wa ridha'atul awliya. Ini apakah apa ni? Ibadat itu adalah bukan buah. Tajuk dalam kitab ni ialah ibadat. Kan? Kalau dekat tajuknya beramal. Betul tak? Kalau belum amin alamatil iman alal amal musan berada jauh. Kalau kita ini annal ibadah ibadat amal enggak tahu. Buah ilmu. Bila buah ni mesti ilmu tu pokok. Ibadat tu buah. Jadi kalau kita tak ada pokok, tak ada buah. Ada tak pokok? Hidup seakan masih tak mau. Tak ada buah. Ada hasil. Jadi yang penting ialah pokok. Jadi pokok ni adalah kita jaga dia dulu. Tumbuh baca, bambukan, siram, baru saja. Ya? Nakkan pokok, nakkan buah yang baik, mesti pokok yang baik. Jadi pokok kita sekarang ni lama ya. Jadi macam mana nakkan hasil buah yang baik? Ada pokok, tak ada. Apa pokok pun tak tanam, jago dia dulu. Kita nak hasil jagung yang cantik, usaha apa kan? Tanam dulu baju dengan ayam tu, kan? Ada baju lah. Siram dia dulu setiap pagi petang, baju dia, gomukan dia. Oh dia kena dekat macam sampai masa usuk dia pulang. Tinggi dia tak seminggu gitu lah. Kalau yang mau dekat ni dah 2 meter je. Kalau usaha ni apa? Nak buang ni pun tak ada. Isi pun tak ada. Jadi nak cerita pokok, cerita orang ibadat. Macam mana orang ibadat diri kita ni kan? Kita orang yang berdoa ni kadang dia tak belajar. Tapi dia sembahyang. Dia puasa. Dia melakukan hak buat haji, zakat, umrah ni. Tapi macam mana agak ada buat. Itulah patut masalah. Kan? Tak menagi. Kalau kita dah mana kat Allah Ta'ala padam lagi. Ada pokok cantik, mesti kita ada ilmu tentang pokok. Yang ni mesti ilmu kita ada. Apa ilmu dia? Ada kita ilmu tauhidnya, ilmu fiqhnya, ilmu tasawufnya dan lainnya. Inilah benda yang nak diketengahkan dek Imam Ghazali. Okey. Yang ini anak ibadah. Tapi dalam kitabnya dia tak ada anak ibadah. Terus di bahasa Arab kita tak cukup kan. Yang ada ni ialah hadis Quran ada. Maksudnya dia buat. Ada soalan. Ya? Tanya yang berlepas. Boleh. Tak, kita baru bismillah tu kan. Sim tu. Sim tu. Syabu wafikin. Yang sim. Sim. Baru. Atau bahasa sim tu? Sahut. Lalai. Lalaian bagi orang yang lalai. Sabun lalai. Sabun. Kan ada Quran sabunnya? Maidah. Kalau saya maidah orang yang jamu itu, yang beri jamuan saya maidah.
yang shin wa'ida wasda was'ida penjuta was'ida tidak tumbuhan tentang shin saya pun tentang shin Syekh maknanya orang umur lebih belum. Tapi orang ujung usia, orang yang ada kelebihan dan sebagainya, bukan kanak-kanak. Ataupun sahibul faidah, tuan orang yang menjamu. Sahibul faidah adalah orang yang baik, yang boleh memberi kebaikan kepada kita. Itu sahibul faidah. Wal faidah makanan. Wal hikmah. Kan? Wal hikmah zaidah dan hikmah yang banyak. Sahibul faidah wal maidah wal hikmah az-zaidah. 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 Zaidah. Yang kita bertambah kan? Kan surah Al-Baqarah. Masih mujarad. Tidak tambah kan? Surah Al-Baqarah. Okey. Serta-merta lah. Saya bagi contoh. Dengan marah lah. Pasal dia tahu dia ni dalam rumah. Jadi pun tak apa, boleh semayang, ikut. Tak pergi makan masjid. Tunggu dengan satu orang lah. Dia cerita. Jadi kalau saya ada di situ, boleh tak saya tak halang ni? Serta-merta lah. Dengan marah. Kalau ud'u ila rabbika ila sabili rabbika bil mau'izatil hasanah bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Kita kena bijaknya. Kita nak tahu tengok sampai keadaan siapa Yang saya tak itu dia nak marah tau. terus pasal dia kata ikut Dia hadir dia adalah pekerjaan orang. ikut politik. Pasal kita tahu kita nak halang tu Kalau boleh cakap secara hikmah, ada dia akan misalnya kita cakap Assalamualaikum, salam kan? Boleh cakap sikit. Wali bercakap apa dia? Sebenarnya yang cakap dia tak boleh. Kenapa? Assalamualaikum. Kau siapa? Ustaz Hashim. Lesen tu kan ada. Saat ada lesen tu kau buat kami tu ada. Atau share. Atau kalau ini ada yang ni saya bukan saya tulis ni jadi dia lelaki perempuan ada perempuan belakang sebabnya saya dah bertambah ni ni yang lagi datang ya yang belakangnya kan di belakang lepas tu di depan kemudian yang saya boleh datang siapa lagi tak ada mungkin ada bertambah lagi dua baris depan ni kosong kan okay. Kalau lelaki duduk belakang pula lain pula cerita dia.